Dah. Ah, empat biji durian. Satu, dua, tiga, empat. Ah, saudara-saudara, saudari-saudari, abang-abang, kakak-kakak, kalau nak beli durian, ah, pastikan bawa tapuai. Ambil isi saja. Ah, jangan silap beli durian. Ah, nanti beli durian tak ada isi. Ah, tengok. Ah, ori punya durian. Ah, tapi tak ada isi. Ah. Ini tak tipu punya, tak tipu punya. Ah, boleh tengok, boleh tengok. Betul tak betul tak ada isi. Ah. Ah, tu dia. Ah. Ah, saya buka satu pasir tengok. Ah, Naya nak makan dengan isteri anak-anak. Ah, lalat isi durian tak ada. Ah. Ah, pastikan beli durian. Ah, tengok. Ah, yang pertama. Ah, ni yang kedua. Jangan sampai terkena. Ah, tengok yang kedua. Aha. Aha, tu dia. Ah, tak ada isi. Ah, ni yang kedua. Ah, buka lagi satu pangsa ni tengok. Ah. Ah, ini betul-betul je ni, borian. Ah, yang ketiga, yang ketiga. Ah. Tak ada. Memang sah tak ada. Ah. Memang sah tak ada isi. Ah, tengok. Empat biji, satu isi, satu ulas pun tak ada. Ah. Ah, tu dia. Ah, yang keempat, yang keempat. Ah, pastikan beli durian. Jangan, jangan sampai terkena. Ah, nanti kulit ah buat sup. Ah. Ah, yang keempat. Sedikit pun tak ada isi. Sedikit pun tak ada isi. Ah, tu dia. Ah, dah pasti betul. Tak ada isi. Ah. Lama-lama kulit buat sup.